merdekakah kita? Ha, yang tu bakal kita bersembang pada malam ni. Tapi sebelum tu kita nak bertanya khabar. Datuk Bat, apa khabar Datuk Bat? Jauh dari Pahang. Yang syoknya tak kena drive lah, eh, Michael. Tak perlu lah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. alhamdulillah. Sehat. Masya Allah. Dan uh, Sohibu Samaha, Datuk Dr. Mazhar, apa khabar? Alhamdulillah. Uh, baik. Uh, perlis viral uh, poster train to Perlis ya. Eh. Tahniah Perlis. Uh, terima kasih. Insya-Allah. Pun nak kena hati-hati ya. Betul, betul, betul Jangan orang uh, lintas sempadan. <laughs> Semoga Perlis terus merdeka daripada virus. Okey. <laughs> no. saya nak mula dulu dengan insya-Allah. Saya nak mula dulu dengan Datuk Bad. Datuk Bad kita ya. ni setiap tahun 31 Ogos kita akan menyambut kemerdekaan. Dia punya laung merdeka pun semangat, kibar bendera pun semangat. Namun demikian, dalam tempoh 64 tahun kita mencapai kemerdekaan, adakah kita betul-betul tidak lagi dijajah? Dan kalau kita nak kata kita masih lagi dijajah, apa bayangannya, apa petandanya, apa clue dia, hint dia? Dato' Bat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum bilahi rahmani rahim alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Terima kasih saudara saya saudara Abid Abdullah seterusnya rakan bicara wara pada kesempatan kali ini sohibus sama Datuk Arif Perkasa Prof Madia Dr. Mama Asri bin Zainul Abidin Mufti Negeri Perlis seterusnya para penonton kita tak Kira di mana saja berada, sama ada di tanah air maupun di luar negara, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. 31 Ogos 1957 adalah satu tarikh di mana institusi diraja menyerahkan kuasa mereka selama ini kepada rakyat. Melalui parlimen dan pelambagaan. Maka merdeka ini tidak boleh tidak, selain daripada kita bersyukur kerana mereka, kita juga merafakkan junjung kasih kepada kuali yang mahamli Raja-Raja Melayu. Yang telah menerungkan kuasa kepada kita hari ini Ini daulat tuanku lah Yang penting kuasa-kuasa institusi diraja ini terpelihara Dan tidak ada penjajahan secara de jure Secara bahasa perundangannya Tetapi sekali lagi saudara Amin Tidak ada merdeka yang hakiki Mana-mana hmm. pun Yang ada hanyalah seremonial saja Sebab kelambat laun kita tetap akan dijajah Penjajahan oh. dalam datang dalam pelbagai bentuk Dalam ekonomi misalnya kalau kita masih ingat, 200 ribu ekor tanah di negara kita ini walaupun telah merdeka, masih lagi menjadi syarikat-syarikat milik British. 200 ribu ekor, macam tak merdeka saja. Syarikat Guthrie milik British, berusia lebih pada 100 tahun. Maka tahun 1981, pihak kerajaan masa itu melakukan satu serang hendak subuh, dipanggil down rate di London Stock Exchange pada tahun 81 merampas balik syarikat Guthrie milik British ini dan hasil pencantuman Guthrie pula Golden Horn, Sime Darby dan bagai lagi dan ini masih lagi berlaku penjajahan ekonomi. Begitu juga kita bergelut dengan tekanan antarabangsa untuk menandatangani treaty ataupun statut tertentu bagi membenarkan mahkamah jenayah antarabangsa ataupun ICC bercampur tangan dalam urusan undang-undang dalam negara. Dan itu juga satu bentuk penjajahan wabak misalnya ini juga satu bentuk penjajahan. Dan akan datang kita akan dijajah, nah, dajalnya iaitu makjuj dan bagai-bagai lagi. Jadi tidak ada kemerdekaan yang hakiki yang ada hanyalah seremonial. Cuma di penghujung ni wajar untuk kita renungkan orang tua-tua kita dahulu dijajah tetapi jiwanya merdeka. Ah. lawan tetap lawan. Berdaulat dalam politik, berdikari dalam ekonomi, berperibadi dalam kebudayaan. Tidak jadi bangsa jongos yang tunduk dalam ketiak penjajah asing, tidak. Mereka ada semboyan, merdeka atau mati. Nyok gading tinggi mahligai, sayang ketupat mengisi inti. Hancur daging tulang cerai, belum berjaya takkan berhenti. Tapi orang sekarang merdeka, tapi jiwa dijajah. Oh, jiwa lamba, dijajah handphone, dijajah game, dijajah pembelian online dan lagi. Jadi ini kita perlu sama-sama renungkan Allah. Ush, mukadimah rasa macam campur antara <tuh> kuliah sejarah kan. Lepas tu pada masa sama dengan taujihat daripada ahli parlimen Datuk Bad. Oh, oh, <tuh> itu best. <tuh> Baik, saya bersembah Al-Fadil Datuk Dr. Mazhar. Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan agama, maka umat Islam keluar daripada kegelapan jahiliah adakah itu boleh dikatakan kemerdekaan? Datuk, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'at. Terima uh, kasih kepada uh, Saudara Amin Idris, kepada Yang dikasihi sahabat uh, saya Al-Fadil. Syekh uh, Sheikh Dato uh, Ustaz Haji Badli Syah kawan sahabat dalam dahulu kita pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu dia tidak ada dalam erti kata uh, uh, nation state dalam erti kata negara bangsa yang mana ada bordernya jelas ada apa kerakyatannya ada pasportnya zaman dulu sebab tu kita ada fekah berhubung dengan murtad tak murtad ni berkait sangat dengan hukuman itu dengan keadaan realiti politik ketika itu jadi penjajahan lebih maksud pada bangsa kepada bangsa bangsa lain ambil tanah kawasan lain akan soal bumi soal jarak bumi itu tidak begitu detail seperti zaman sekarang tetapi apabila Nabi SAW datang, Nabi membawa satu isu yang awal bukan isu soal soal penjajahan bumi. Tetapi soal kemerdekaan bagaimana memerdekakan jiwa manusia. Dulu orang Arab ni kalau lalu dalam kawasan Parsi ketakutan mereka dengan kegerunan kepada kerajaan Parsi. Lalu kawasan Rom takut mereka dengan kerajaan Rom. Sebab itu kita baca hadis Abu Sufyan dipanggil oleh uh, Maharaja Rom untuk jawab tentang surat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada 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 Azim Rom. Kerana dia takut dia pergi dia tak berani. Rom ni di luar daripada igawan orang-orang Arab hmm, dan Parsi juga demikian untuk mereka challenge Pernahkah orang Arab satu hari terbayang bahawa satu hari mereka akan berdiri di hadapan Panglima Tentera Parsi mencabar kekuatannya? Dan apabila Rostam bertanya, apa tujuan kamu? Sampai orang Arab yang dulunya tak terkenal, riba'i ketika datang Rostam itu dikatakan dia hanya mengikat tali di kepalanya. Maksudnya tak ada pakaian ketenteraan yang canggih untuk menghadapi suatu kuasa besar yang begitu hebat dalam sejarah. Tapi uh, uh, ribai menyebut Allahu bita'ala Allah yang menghantar kami. Nah, kami dihantar oleh Allah. Dia tak kata Omar yang menghantarnya. Uh, ini bukan soal kerajaan dengan kerajaan. Allahu bita'ala di li zaman sya' untuk kami mengeluarkan sesiapa yang Allah kehendaki. Min ibadatil ibad ila ibadatillahi wahda daripada ma'abdikan diri sesama dengan hamba kepada mengabdikan diri hanya kepada Allah. Min jawril adiyani ila adlil Islam. Daripada kesempitan, kezaliman agama-agama. Kepada keadilan Islam. Wa min diqid dunia ila si'ati dunia wal akhirah. Daripada dunia yang sempit. Kepada keluasan dunia dan akhirat. Supaya melihat whole view terhadap kehidupan itu jauh lebih besar daripada apa yang kamu lihat tentang dunia yang sempit ini. Ini adalah perkataan yang sangat bahagia itu baru diucapkan oleh seorang anggota tentera yang bukan sahabat besar Nabi. Demikianlah sahabat Nabi apabila mereka pergi wilayah demi wilayah, membuka wilayah, mereka tahu misi mereka sebenarnya apa, mengeluarkan manusia dan memerdekakan manusia. Sebab itu kita panggil pembukaan-pembukaan Islam itu sebagai futuhat Islamiah. Pembukaan-pembukaan, the opening, the opening of Mecca. Pembukaan, Fathul Mecca, pembukaan Mekah Dia bukan penaklukan Mekah tapi ia pen, pen, uh, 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 apa, pembukaan Mekah Surat Nabi pun jelas. Min Muhammad Rasulillah ila Azimul Rum. Wa min Muhammad Rasulillah ila Azimul Fus. Aslim taslam, Islam nasibnya -nis mm -hmm. muslamat. Islam mensyahakkan muslimat dan Allah akan memberikan ha, ha, pahala kepada kamu So, Inilah misi Islam, membebaskan jiwa manusia, membebaskan akidah manusia. Baik, terima kasih Datuk dan nanti saya nak tanya saya Samah juga. Ada juga orang yang menuntut hak-hak di atas nama hak asasi manusia tetapi pada masa yang sama bercanggah dengan agama. Adakah itu kita tanda merdeka? Selepas ini dalam tazkirah malam Jumaat. Jangan ke mana-mana. Merdekakah kita? Ah ha, kita masih lagi dalam tazkirah malam Jumaat. Datuk Bat, saya kira soalan ni memang Datuk Bat layak jawab. Sebab Datuk Bat tak ada Facebook, Datuk Bat tak ada Instagram. Merdeka. hidup. Merdeka. Merdeka. <laughs> Sebab apa Datuk? Walaupun kita kata merdeka, orang zaman sekarang, bila dia nak update, walaupun benda tu benda yang benar, dia kata, Eh nanti aku kena kecaukan netizen. Terus dia tak update oh. Kan? Bahkan dia update benda yang dia tahu benda tu akan dipuji oleh netizen. Baru dia update. Dia sudah menjadi hamba kepada netizen. Adakah ini merdeka? So, silakan Datuk, seorang manusia yang tak ada Facebook, seorang manusia yang tak ada Instagram, tak ada Twitter. Silakan Datuk. Terima kasih, Saudara <laughs> Amir. Kita masalah tanggapan masyarakat versus tanggapan netizen. Kenapa netizen begitu berani untuk komen apa saja? Kerana pertama, mereka gunakan fake account. Dan yang kedua, ini paling mustahak. Kerana jarak mereka selamat. Sebab hmm. itu kata Mike Tyson, social media has made too many of you comfortable with disrespecting people and not getting punched in the mouth for it. Sebab, so, Awak oh, bercakap jarak selamat. Cuba cakap depan-depan. Air lebam dalam pipi itu. Dia tidak hormat orang tua, orang ada kedudukan, ulama dan sebagainya lagi. Sebab itu saya melihat yang pertamanya untuk kemerdekaan kita bersama. Sampai masanya kita kena ada social media distancing lah. Bukan sekadar. Ooh, social physical distancing. Physical distance. Media. Social media distancing. Kena buat detox digital. Rehat sementara daripada gunakan peranti digital. Kita kembali ke dunia sebenar. Sebab, saudara Amin, kita manusia adalah makhluk sosial. Bukan makhluk media sosial. Beza. Merdekakan jiwa. Netizen tak terlayan di kita. Majoritinya adalah anak-anak muda. The most active demographic on social media... ...umur antara 18 sampai 24. The most active demographic. 90% manusia yang berumur antara 18 hingga 29 tahun... ...memang berkhemah di social media. Secara personally professionally and academically involved yang keduanya, majoriti mereka ini adalah penagih social currency Ini mungkin sedalamin kali pertama mendengar kalimat social currency social currency, social currency ini orang yang ketagih untuk dapat currency internet iaitu likes, comment, shares dan follow tak ramai orang mengetahui bahawa dia dah jadi penagih social currency lalu orang bila dah ketagih untuk mendapatkan likes, comment, share dan follow mereka akan buat pelbagai komen ataupun hantaran di media sosial semata-mata nak mendapat social currency ini. Yang kedua saya melihat netizen. Ini kita nasihatkanlah ya. Tolonglah hayati firman Allah. Ini Quran. Ya ayualladzina amanu. La tas'alu an asya'a in tubadalakum tasukum. Eh hey, orang beriman. Jangan kau suka bertanya dalam ayat itu kepada Nabi. Jangan suka bertanya perkara-perkara yang kalau kami explain, engkau yang akan susah nanti. Surah Al-Ma'idah ayat 101. Apa sebab ayat ini turun? Berdasarkan riwayat daripada Muhammad bin Ziyad daripada Abu Hurairah. Dinyatakan pada satu hari, Nabi SAW menyampaikan pesan, Ayuhan Nas, Qad faradallahu alaikumul hajj, Fahujju. Wahai manusia, sesungguhnya Allah mewajibkan kamu buat haji, pergilah haji datang ni tanya Haji tahu bila ni lagu mana pergi pakai pakej apa dan macam-macam lagi. Maka soalan-soalan itu Allah beritahu jangan tanya banyak sangat. Nanti akan menjadi susah kepada kamu. Nak pakai pakej apa, muasasah, tak muasasah dan pelbagai lagi. Sebab itu dari satu sudut kalau netizen ada faham budaya ini. Jangan suka bertanya, jangan jangan banyak nak bertanya. Mana jangan banyak nak komen. Jadi orang akan jadi harmoni dalam dunia Facebook, dunia social media ni dan kita. ...merasa lebih merdeka wallahku. Contohnya orang yang cakap tu sini la ya. Tenang hidup kan Datuk? <laughs> Aduh. Okey, daripada dunia sosial media kita pergi kepada dunia aktivisma kemanusiaan. Datuk Bat, uh, Samah, uh, Maza. saya mohon Dr. Mazah. Yeah. Saya tengok apabila wujudnya golongan-golongan liberal yang menuntut hak asasi sedangkan ada hak asasi yang selari dengan agama. Tapi ada juga yang jelas bercanggah dengan agama dan juga prinsip kemanusiaan. Adakah itu tanda kemerdekaan bercakap di atas soal hak asasi? Silakan, Datuk. Terima kasih. Uh, saya tertarik tadi apa nama Al-Fadhil, Datuk Badishah uh, punya huraian tadi tentang kemerdekaan. Itu bagus. tu. Uh, cuma saya, saya nak sebut tentang uh, apa sebenarnya untuk kita berikan definisi tentang freedom itu? Apa maksud kebebasan? Kebebasan apa? Kebebasan daripada apa? Kadang-kadang budak-budak ke lah, siapa saja, aktivis sosial yang bercakap tentang freedom, kita tanya kebebasan apa yang awak mau? Awak nak bebas apa sebenarnya? Awak ni apa masalah dia? Awak rasa awak dirantai ke? Awak rasa awak di, di penjara ke? Sebab itu orang Islam ni yang bercakap tentang soal freedom ni. Syria, apa kebebasan yang mereka cari untuk diri mereka? Pertama kebebasan ni ada dua. Pertama hak, soal hak, rights and limits. Kita kita ada hak dan kita ada limits. Okey. Hak siapa? Hak diri kita, kita nak apa dengan hak ni? kalau kita kata okey sekarang kita nak akui ah katalah uh, boleh lah siapa nak jadi apa lelaki nak jadi perempuan perempuan nak jadi lelaki okey kita nak ni untuk siapa untuk diri kita untuk anak cucu kita untuk siapa kita nak benda ni kita kena jawab loh, persoalan ni kalau kita nak untuk diri kita kita sebagai seorang muslim yang bermasalah ataupun kepada anak anak cucu kita kita pun tak nak ha, kalau anak cucu dia berlaku dalam rumah dia pun dia tak nak tapi dia nak akui untuk siapa untuk orang lain Okey, untuk orang lain Islam ni dia begini. Ada Islam bukan agama anti kepada hak orang. Dia terima. Islam bezakan antara uh, kebenaran dan keredaan. Kita izin satu hal, kita reda satu hal yang lain. Ada banyak hal yang kita tidak izinkan kita izinkan tapi kita tidak redha. Kalau kita jadi kerajaan, kita mungkin terpaksa izinkan beberapa hal. Buat non muslim nak ada rumah ibadat dia. Kita tak redha kekufuran tapi kita mengizinkan. Ini ada panjang bab. Dan ada benda yang kita izin dan redha. Kan kita izin dan kita redha. Jadi jadi dalam sebuah negara, pengurusan dalam sebuah negara, apa yang kita cari dalam pengurusan sebuah negara? Kita bukan cari kebebasan, kita mencari keadilan dan mengupayakan manusia itu hidup dengan menikmati kehidupan yang baik. Kebebasan ada tapi dengan limits iaitu rights and limits tadi. Sekarang masa kita dah terhad nanti saya... Baik insyaAllah. Saya suka bila uh, Soeem Musamaha sebut pasal kebebasan. Kata Tayyip Erdogan, freedom of expression does not justify freedom to insult kebebasan bersuara tidak menghalalkan kebebasan menghina. Anak-anak Datuk uh, saya bersama-sama ada sebut governance nanti selepas ini insya-Allah dalam tazkirah malam Jumaat kita bersembang pasal merdekakah kita kita akan masuk soal pentadbiran sesebuah kerajaan. Selepas ini dalam tazkirah malam Jumaat. Baiklah kalau anda sedang menonton kan anda boleh selfie sambil menonton tazkirah malam Jumaat, update di social media anda. Saya nak tanya pada anda merdekakah kita? Cuba jawab dekat Facebook dan Instagram anda setuju ataupun tidak. Datuk Bat, <laughs> saya kalau baca buku-buku sejarah ke buku-buku terkini tentang pentadbiran sesebuah negara, sedih. Oh. Asalkan negara tak ada integriti, negara orang Islam. Asalkan negara masalah ekonomi, negara orang Islam. Asalkan indeks rasuah yang teruk, negara orang Islam. Apa nak jadi ni? Sampaikan ada satu tahap berlakunya normalisasi rasuah di dalam pentadbiran. Adakah itu tanda kemerdekaan, Datuk Bat? ya, terima kasih. Muslimin muslimat sekalian. Duit ni dia ada hantu juga. Sama macam handphone juga. Dia ada hantu. Banyak hantu malam ni. Ya? Banyak hantu. banyak hantu ni orang takut. Ada orang cari. Ada macam-macam. Bagaimana kita nak wujudkan good governance kalau budaya penyelewangan ni merata-rata. Cuma masalah sekarang ada di kalangan kita tak kisah sumber. Asalkan dapat duit. Dan ini pernah disebut oleh Nabi la nasi zamanu la yabal al mar'u bima akhadha al mala amin halal amin haram memang akan datang satu masa manusia tidak lagi peduli apa cara dia dapatkan harta adakah dengan cara halal ataupun dengan cara haram bukhari cuma kepada muslimin muslimat tak boleh menetap jati papan di jauh di belah-belah jangan diikut kehendak hati kita di bawah perintah Allah Ingat, bab duit antara soalan paling detail ditanya oleh Allah. Ada orang tanya, tak apa, duit haram sikit-sikit Ustaz, bukan rasuah, rasa. Dia kata, saya ambil ni pun sebab nak sedekah. Orang niatkan duit-duit haram seperti duit rasuah, duit skam untuk sedekah orang ini tidak betul. Man jama'amalan haraman summa tasaddaqa bihi lam yakun lau fihi ajrun wa kana isru alaih. Siapa yang mengumpulkan harta haram, dia sedekahkan pula maka dia tidak mendapat pahala daripadanya dan dosa akan terbeban pula pada dirinya. Hadis Ibn Hibban. Jadi ini yang pertama. Yang kedua dia kata, ini bukan rasuah, ini hadiah. Saya orang bagi hadiah, berpeti peti limau dan berbagai bagai Ya, kita diajar supaya tidak tolak hadiah. Itu kita akui. Aji' da'i, wala taruddul hadiyata, wala tadribul muslimin. Terimalah hadiah. Jangan tolak hadiah. Jangan pukul orang Islam. Itu ada hadisnya, Imam Bukhari tetapi untuk penjawat awam wajarkah kita mengambil hadiah dalam sahih bukhari ada bab hadayal umman dalam sahih muslim an-nawawi bawakan bab tahrimul hadayal umman diharamkan hadayal umman hadiah maknanya hadiah bentuk plural daripada kata hadiah umal maknanya pekerja bentuk plural daripada amil hadaya hadayal umal gululun. hadiah bagi para pekerja adalah khianat sebab so, itu dalam kitab mausu'ah fiqhiyah disebutkan para ulama tidak bersisih pendapat dilarang mengambil hadiah bagi orang yang kerja kerjaan khususnya. Ini memerlukan kepada huraian yang lebih panjang. Tapi kita nak simpulkan mudah adalah kalau semua menganggap benda itu ah, biasa lah bawah. Bukan yang bawah, rasa bawah. ini akan mengganggu gugat kemerdekaan yang kita kecapiskan. sekarang. Allah ma'ala. Masya Allah. Okey. Daripada situ, uh, saya Ada satu hadis di mana Sallallahu uh, Nabi SAW memuji kerajaan Rom. Sedangkan kita semua tahu of course kerajaan Rom ni kerajaan yang powerful tapi kita tahu mereka kerajaan Kristian dah kenapa nabi puji kerajaan Kristian apa ibrah di sebalik itu dan kaitan dengan good governance serta kemerdekaan dalam suara silakan room ni ada empat ciri empat ciri ni ialah mulahazah atau observation yang dibuat oleh Amr bin As Amr bin As ni mereka pernah deal dengan bangsa-bangsa kulit Bani Asfar ni orang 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 kulit orang, putih orang orang kulit -kulit putih ni uh, <susuk> orang putih ni kan orang Europe ni kan di di Syam di Syria ni bangsa-bangsa mereka Okey. Uh, jadi dia kata apa ciri dia? Empat ciri ni yang menjadikan suatu bangsa tu bagus. Huh? yang yang Amr bin Az Pertama ialah innahum la ahlamun nas inda fitnah. Mereka uh -huh. orang yang paling santun apabila berlaku fitnah. Forbearing. Hmm. Uh -huh. Mereka orang yang paling santun. Kalau kita tengok cara dengan cara di, diplomatik mereka macam mana dia masuk kat negara orang. very very good. Those people. They're, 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 ahlamun nas inda fitnah wa asra'uhum ifaqatan uh, ba'da musibah. Uh, mereka yang orang yang paling cepat untuk bangkit selepas musibah. Tengok tengok Jerman Perang uh, dengan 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 London. London bom dia hangit zaman Hitler. Tapi kita masih lagi pakai kereta Mercedes. <laughs> kita masih lagi pakai kereta. Maksudnya asra'u <laughs> ifaqat ada musibah. Paling cepat bangkit selepas daripada musibah. Wa aushukuh aushakuhum karrah ba'da farrah. Orang yang paling pantas bertindak balas setelah mereka kalah perang. Ah ha, ini sebab tu kita perang dengan mereka, mereka akan bertindak balas. Tapi satu lagi, uh, dia sebut, wa khairuhum di miskin wa yatim wa Yang keempat, hmm. yang paling baik untuk orang miskin, anak yatim dan orang ta'if. Kita mungkin kata tak baik untuk orang kita. Tetapi kita kena tahu kalau kita tengok kebajikan kalau kita duduk di UK, di Europe, kebajikan anak yatim, kebajikan oh, memang terjaga. Lahir dah dapat susu lah dia orang. Kan? Kita tak perlu ada siapa nak pergi cari kat longkang ke apa. So dia orang... Di sudut itu dia orang bagus. Dia orang mungkin tak bagus dengan kita. Tapi dia bagus dengan dengan urusan-urusan mereka. Tapi yang menarik ialah Amr bin As buat observation. Dia tahu, Yang kelima itu satu ciri yang menarik amnauhum min zulmil muluk mereka orang yang paling menahan ataupun mengelak daripada kezaliman raja-raja maksudnya pemerintah mereka wala macam mana mereka tu zalim kat orang luar tapi kalau kita tengok demokrasi negeri mereka jauh lebih baik daripada kita lah mereka urus rakyat mereka lebih kita tak apalah kita tak setuju dengan sebahagian apa yang mereka perjuangkan tetapi mereka menghalang orang besar mereka menzalimi orang bawah pemimpin mereka buat silap sikit letak jawatan kita hangit habis terbakar satu satu dunia kita masih saya okey kita akan cuba buat itu itu ciri menghalang kezaliman mereka tukar sistem kita tak menyuruh kepada menukar sistem raja atau umpamanya tetapi apabila raja-raja mereka zalim mereka telah tukar 200 tahun peperangan untuk membolehkan kerajaan kerajaan Eropah tegak sebagai sebuah kerajaan yang hebat pada hari ini itu perjuangan yang panjang kita mungkin tak setuju dengan akidah mereka tetapi ciri-ciri ini adalah ciri-ciri yang membolehkan sebuah negara maju dan satu bangsa itu bangkit dan kita kena ambil manfaat daripada apa yang... Amr bin Aas good politician good observation Ozil, Ozil, dia tengok benda yang hebat dalam politik. Sebab itu dia memang seorang ahli politik yang hebat nah, di dalam sejarah orang Islam. Dia antara tokoh-tokoh uh, uh, hebat dalam Islam walaupun Syiah tak apa suka berbenar sini. Tapi dia adalah tokoh yang hebat. Nah, Masya Allah. Okey, bila Dr. Mazhar sebut huraian tadi, rasa macam kena lempang-lempang. Maknanya betapa kita tak memenuhi ciri-ciri itu. Muhasabah dalam kita nak mencapai. Dalam kita nak mempertahankan kemerdekaan. Okey. Baik para penonton semua teruskan menonton Tazkirah Malam Jumaat. Kita akan kembali nanti. Merdekakah kita teruskan setia bersama Tazkirah Malam Jumaat. Okay. Baik. Kembali kita dalam Tazkirah Malam Jumaat. Merdekakah kita daripada kita berbicara soal pentadbiran sesebuah negara. Kita pergi pula pentadbiran pemikiran kita. Datuk Bat, Tadi kita dah mula membuka minda kita. Baru celak mata nampak rupanya gini merdeka kita. Dengan pelbagai ideologi. Kalau dulu kita sembang pasal sekularism, liberalism. Sekarang ni dah macam-macam. New world order lah. Apa benda bagai. Merdeka ke macam ni Datuk? Dan apa ideologi yang betul untuk orang yang merdeka? Silakan Datuk. Baik, terima kasih. Muslimin-Muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita tak boleh menafikan bahawa penjajahan telah membawa dan meninggalkan kepada kita pelbagai ideologi baru. Dan kita kena terima hakikat bahawa lanskap pemerintahan bangsa Melayu, khususnya sejak zaman Melaka, telah pun hilang satu persatu. Idealisme baru sampai. Institusi bendahara misalnya yang merupakan makna carta bangsa Melayu. Ada perjanjian persetiaan antara demang lebar daun yang bersetuju merajakan sang nilai utama sebagai raja Melayu utama di Bukit Sanguntang dengan gelaran Sri Maharaja Sang Utama Parameswara Batara Sri Tribuana. Sang Nila Utama Memerintah Singapura selama 48 tahun. Mangkat tahun 1372 dimakamkan di Fort Canning Hill. Cicitnya Paduka Sri Maharaja Parameswara tubuh Melaka 1402. Maka apa harga yang kita perlu bayar benda sistem ini dibuah, kita pakai sistem demokrasi. Tidak salah. Tetapi masalahnya adalah dengan ideologi baru ini, pertama, ini kita boleh lihat sekarang. Kita diajak berpolitik hari-hari tidak ada hari tanpa politik. Kalau sistem ini yang kita gunakan sekarang. Yang kedua, sistem sekarang kita memerlukan masa yang terlalu panjang untuk menentukan satu dasar. Pembentukan dasar, isteri peringkat parlimen. Memerlukan tempoh waktu yang sangat panjang. Mula daripada perbahasan sampai lah proses kelulusan oleh yang Tuan Agong. Tempohnya pula bergantung pada jumlah kursi yang dimiliki oleh kerajaan. Kalau kerajaan 2.3 jumlah kursi, cepatlah proses. Tapi ada kalanya wujud situasi di mana beza kursi kerajaan dengan pembangkang tak jauh beza. Jadi memerlukan proses undian kali berkali berkali berkali. Pertama, yang ketiga sistem yang sekarang ada banyak lubang-lubang untuk dieksploitasi. Tak kira lah, daripada peringkat komuniti sampai peringkat negara sekalipun. Ada kalanya sistem demokrasi itu mampu memberi keputusan yang tidak dijangkakan. Bahkan kadang-kadang ada sistem ini melantik bukan manusia sebagai pemimpin pun ada. Tahun 1938 ada sekol keldai nama Boston Curtis dia lantik menjadi ahli jawatankuasa kuasa parti Rep Republikan. Dia bertanding tahun 1938. Dia menang dengan undi, 51 undi. Keledai, Menang. Orang try calonkan, menang. Tahun 81, Bosco the Dog. Anjing jenis Labrador. Dipilih jadi Datuk Bandar. Pekan Sunol di California. Sampai sekarang ada patung dia orang buat tubuh. Dia anjing boleh menang. Sebab itu Ush. sistem ini ada kelemahan. Dan ini harga yang kita kena bayar. Bila kita telah memuji sistem ini, Semua banyak cerita yang masih tak mizinkan. Wallahualam. Allah akbar. Nak sebutnya kelompangan kelompangan ini yang membimbangkan kita. Okey, okay. yeah. Datuk saya buat samaah. Selain pada isu yang dibincangkan oleh Datuk Bat tadi, kita semua bergembira juga dengan perkembangan teknologi. Sebab dengan adanya teknologi memudahkan dakwah kita. Bahkan dengan adanya information borderless information ataupun termasuk juga pendemokrasian informasi pun memudahkan kita untuk mendapatkan ilmu. Tapi ada harga kita tetap harus bayar. Bila adanya informasi-informasi yang tak bertapis, maka dia mengancam kedudukan Islam sebagai agama persekutuan negara. Macam mana Tina tu? Komen sebesar ha. Merdekakah kita? Eh, terima kasih banyak. <laughs> yang mengubah kita, yang meracuni pemikiran yang yang mengubah uh, apa identiti negara kita bukan teknologi yang mengubah ialah sikap orang yang menerima teknologi yang menerima maklumat. Rakyat kita, kita kita ni kena masalah ialah kalau kita baca Bible kita nak jadi Kristian bukan kita. Kalau orang baca Quran, <laughs> kalau kita dok baca Quran ni tak dikau Islam. Baca Bible terus nak jadi Kristian kononnya lah kan. Tu yang takut anak-anak muda baca Bible. Kalau kita kita sentiasa akan menjadi pihak yang vulnerable. Kita rasa kita yang akan menjadi mangsa mangsa seorang sudah. Kita sentiasa mangsa. Kan? Kita jumpa orang putih, kita terpengaruh. Orang putih jumpa kita pun, kita terpengaruh. Apa yang kita boleh buat ialah kita membekalkan Islam yang berhujah. Islam yang mempunyai fakta. Islam yang dapat bukan Islam sekadar rawak, jenaka, orang datang majlis kemudian gelap, kemudian balik, apa pun tak tahu. Kita mesti Islam yang mana apabila dia dengar, dia faham. Sebab itu Nabi SAW apabila datang, mujizat dia yang terbesar ialah Al-Quran. Dia tidak mukjizat tungkat macam Musa. Macam mana tu jat tungkat? Musa punya apa miracle it was dahulu berlaku. Tapi mana mukjizat nabi-nabi lain dahulu berlaku. Tapi mukjizat Nabi kita Muhammad yang terbesar ialah Quran. Quran still alive dan masih hidup dan dia terus untuk menjadi satu mukjizat kepada kita. Kerana Quran adalah hujah. Sebab itu bertahannya Bilal, bertahannya Sumayyah, bertahannya uh, uh, Yasir, Ammar dan seumpamanya. Bukan kerana mereka melihat keajaiban apa yang berlaku di hadapan mata mereka. Tapi dengan akidah yang kuat. Hmm. Ha, tapi kita ni tak. Kita nak pergi tempat lain. Kita nak supaya ada satu miracle yang berlaku yang luar biasa sampai akan tak boleh fikir. Baru kita mampu untuk bertahan dengan Islam. Hmm. Sebab itu kita kena ubah. Cara ini Islam yang kita kena present kepada generasi yang ada ini Islam yang datang dengan argument dan hujah dan kemudian Islam yang mengentuk seluruh barisan manusia of course tapi Makanan. ia mengentuk minda kita akan jadi macam ilah banyak ceramah agama banyak macam-macam majlis agama program agama tapi banyak juga cerita yang against agama dan orang ramai terpengaruh. Ramai terpengaruh. Kan? Kita lawan dengan pondan pun kalah. Pondan lawan kita pun kalah. Kita panggil dia pondan tapi kita kalah. <gaggeru> yang jantan ni kalah. Ustaz yang jantan-jantan ni kalah lawan dengan delok dengan pondan. Macam tu. Aduh. <laughs> Sentap <Datuk>. lah <laughs> tu. Bat, apa lagi yang kita perlu buat untuk membaik pulihkan negara? Selepas ini, Datuk jangan jawab lagi di dalam tazkirah malam Jumaat merdekakah kita. Ui, dia punya diskusi punyalah panas dan menarik. Tak perasan kita dah berada di pusingan akhir tazkirah malam Jumaat. Datuk Bat, satu perkara yang saya mesti tanya pada Datuk Bat. Apa lagi yang kita belum capai untuk kebaikan negara dan ucapan sempena hari kemerdekaan. Silakan Datuk Bat. Baik, terima kasih. Muslimin muslimat sekalian. Alhamdulillah negara kita adalah sebahagian daripada 195 independent sovereign states in the world including de facto independent Taiwan. Yang mana Alhamdulillah kita merdeka dan banyak lagi negara lain merdeka dan kita bangga sebab negara kita jauh lebih maju berbanding negara-negara yang merdeka lebih kurang sama masa dengan kita. Dia ada 12 negara yang merdeka hampir sebaya dengan kita. Kita bangga kita lebih bagus daripada mereka. Burkina Faso, kita dia orang tahun 58, kita tahun 57, Ivory Coast, Niger, Republik Afrika Tengah, Mali, Madagaskar, bahkan Sudan 1 Januari 1956. Senior sikit saja daripada kita. Semua negara ni kalau banding dengan lebih kita bangga lagi lah. Jadi bila kita hebat, sudah pasti ada yang tak suka. Tapi saya melihat ancaman kita, kehancuran kita, na'udzubillah, dia sebenarnya daripada dalam. Bukan daripada luar sangat. Dan ini sesuai dengan hadis daripada sahabat. Nabi pernah berdoa, wa inni sa'altu rabbi li ummati alla ya an la yuhlikaha bi sanatin bi amatin wa alla yusallid alaihim aduwan min siwa anfusihim. Nabi berdoa kepada Allah supaya umatnya jangan binasa kerana musim susah yang panjang dan doa supaya umatnya tak dijajah oleh kuasa-kuasa asing. Tapi Tuhan menjawab wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin amit wa alla usallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim kita takkan dijajah walau ijtama alaihim man bi aqtariha aw qala man walaupun musuh bersatu mengepung kita tetapi dalam hadis disebut kita akan tewas hatta yakun ba'duhum yuhliku ba'dahu wa yasbi ba'dahu kecuali bila mereka itu sama sendiri yang berlawan hadis muslim sebab itu saudara yang kita takut sekarang ni musuh kita musuh dalaman ada lima jenis musuh kata orang tua kita kena jaga dan payah kita nak kalahkan. Pertama musuh gunting dalam lipatan. Pertama api dalam sekam, yang ketiga musuh dalam selimut, yang keempat telunjuk lurus kelingking berkait, yang kelima musang berbulu ayam. Yang ini paling payah kita nak hapuskan. Kalau musuh berdepan, dia buka kuda-kuda, kita pasang kuda-kuda. Dia uruh pedang, kita buka kuda. Tapi kalau orang tu depan kita baik, belakang lipat kita, apa kita boleh buat? Sebab itu marilah kita bersama kita bersatu padulah. Bagai au dengan tebing, bukit sama daki, lembah sama dituruni. Kita jernihkan. Yang membonggol kita katakan. Yang kesat kita amplaskan. Yang salah kita betulkan. Yang renggang kita rapatkan. Yang sakit kita ubatkan. Yang larat kita ingatkan. Jadilah penyuluh dalam gelita. Jadilah penyabar dalam murka. Jadilah benteng dusun dan kampung. Jadilah pagar teluk dan tanjung. Pada seluruh muslimin dan muslimat sekalian, negara kita sudah merdeka. Hidup tenteram sekian lama. Bagaikan bunga yang sedang mekar, jagalah ia bersama-sama. Negara kita berbilang bangsa, berbagai budaya, berbagai agama. Suburkan ia selama-lama. Jagalah, jangan timbulkan bencana. Selamat menyambut kemerdekaan. Moga Allah pelihara tenang air kita ini sampai bila-bila. InsyaAllah. Wallahualam. Aku huh, memang confirm lah boleh jadi ahli parlimen Datuk Bak ni. <laughs> Baik, uh, Soeibu saya macam ni, saya kenal uh, Soeibu dah lama dah dan saya ingat ketika itu uh, Datuk sentiasa tegas mengkritik mereka yang bawa dalil yang tidak sahih. Dan masa tu boleh tahan juga orang oh, maki dah <laughs> tu. Tapi bagusnya sekarang saya tengok ustaz-ustaz kalau kat TV ke mana-mana bila sebut hadis dia mesti sebut hujung tu. Riwayat Bukhari. <laughs> hadis ni sahih. Dia jaga oh, supaya dia berhati-hati dalam memetik dalil. Nak sebut Datuk telah melepasi zaman tersebut. Soalan saya pada Datuk apa yang perlu kita lakukan dalam Kadang-kadang orang keji kita, orang maki kita untuk membangunkan negara especially memetik kata Kennedy as not what the country can do for you as what you can do for your country. Di sudut Islam bagaimana? Silakan. So, saya Terima kasih banyak uh, Saudara Amin dan Fadhil uh, Dato' Badlishah uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam minta Allah mahabbib ilaina al-Madinata ka hubbina al-Makkah aw ashad dalam Bukhari Muslim. Ya Allah jadikan kami ini mencintai Madinah macam mana kami mencintai Mekah ataupun lebih daripada itu. Nabi minta supaya kita sayang. Sayang itu maksud sayang kepada penduduknya. Sayang kepada tanah air ia tidak berkaitan sangat dengan masalah siapa yang yang menguruskannya sebab tu kita mungkin tak bersetuju dengan orang yang menguruskan tu tapi kita sayang berarti kita nak kebaikan kepada penduduknya kita nak kebaikan kepada orang di negara ini dan rakyat pada negara ini masalah kita apabila berpolitik Kalau kita dah marah kepada orang yang benda tertentu kita musnahkan negara sekali hmm. kita musnahkan negara kita bertindak seperti jahanam negara Padam muka kau padam muka aku kan dan kemudian asia satul ukhtul kadi siasat di saudara pembohongan. Orang-orang yang mendakwa suatu hal, kemudian dia akan mengulangi benda yang sama apabila mereka mendapat kuasa. Ataupun mereka ingin mendapatkan kuasa. Pertarungan yang mereka bertarung bersama dengan mereka, rakyat ada yang mati-matian kadang-kadang. Masuk penjara, mereka senyum saja di antara satu sama lain mengulangi pun perkara itu. Kalau kita tengok pertaruhan antara pertarungan antara tokoh-tokoh politik dalam negara kita dahulu, bagaikan dah tak ada sempadan dah. Tapi kemudian mereka berjabat tangan, berpeluk-pelukan. Kemudian apa jadi kepada masa-masa yang di bawah bertahun-tahun? Sebab itu ini satu permainan. Janganlah saya bukan nak cakap pada orang politik. Kita nak cakap pun tak guna. Memang mereka macam tu. Tapi kita cakap kepada rakyat kita, jangan jadi fanatik bodoh kepada permainan ini. Kita tengok sekarang rakyat lebih matang, Alhamdulillah. Dia tak suka semua. <laughs> kan? <laughs> kan? itu bawa pada, pada muka aku. Kan? Kan, <laughs> Tapi artinya ialah fanatik bodoh pada hal ini. Kadang-kadang -kadang kita tengok, kita marah kepada Barat. Tapi Barat bila berkempen, dia musim tu je. Habis tu kau tu naik, habis lah. Dia pun bendera pun habis lah. Dia pun dah okey Kita daripada pilihan raya ni sampai ke pagi hari nak habis. Tak habis-habis. Cuba kita tengok cara di parlimen kita, di apa kita. Kan kita okay. apa yang kita cari sebenarnya? Kita fasa apa orang politik ni dia boleh cakap. Kalau nak jadi politik hebat cakap ni kita kena pergi collect semua yang jual ubat di tepi jalan tu. Mereka tu boleh jadi penceramah politik. Memang hebat. Orang politik kita ni mereka boleh cerita macam-macam dan orang akan mungkin terpengaruh. Tapi benda tu tak berlaku pun. Sebab itu saya rasa bahawasanya uh, kita kena matangkan rakyat. Kecintaan kita pada negara sebenarnya kemerdekaan ini bukan kaitan dengan kecintaan kepada orang politik. Kerana saya cinta pemimpin A, eh, saya pun berasa patriotik kita pada negara Tak saya cinta kepada negara saya. Siapa pun ada di atasnya, saya cinta. Sebab itu Muhammad Kutub dan apa-apa lagi mengkritik penulisan-penulisan dahulu, bukan walaupun ada positifnya. Sintesa penulisan sejarah kita dia bermula pada ahdu fulan wa fulan, asru fulan wa fulan. Zaman sekian-sekian, zaman sekian. Dia membahagikan umat itu kepada pemerintah Padahal umat itu kukuh. Dia bukan terletak pada pemerintah. Pemerintah memang mewakili geopolitik ketika itu. Tetapi akhirnya kita bahagikan umat tu. Tengok pada zaman pemerintah ni. Abdul Malik bin Marwan. Zaman sekian, zaman sekian. Padahal rakyat tak semesti begitu. Imam Ahmad tidak semesti seperti Khalifah pada zamannya. Jadi kita jangan jadikan Negara kita dikaitkan sangat dengan individu politik. Kecintaan, kemerdekaan kita ialah kemerdekaan kita. Kecintaan kita kepada negara, kecintaan kita. Kita berjuang untuk kebaikan negara. Pejuang kepada negara ini bukan saja mamat-mamat yang berada di kursi politik itu saja. Tetapi semua orang yang menyumbang untuk pembangunan negara kita. Baik, insyaAllah. Baik, para penonton semua. Sebelum kita melabuhkan tirai, kita saksikan klip yang kami sediakan khas untuk penonton di rumah. Jom, check it out. Baiklah, kita dah berada di penghujung rancangan. Saya nak ucap terima kasih kepada yang berbahagia Al-Fadil, Datuk Badlishah dan juga kepada Sahih Bustamahah, Datuk Wira Perkasa, Dr. Mama Asfi Zainal Abidin. Terima kasih, Dr. Mazan Terima kasih, Datuk Bad. Sama. InsyaAllah. Dan sebagai pengakhirannya, saya mewakili kru produksi Tazkirah Malam Jemaat dan mengucapkan selamat hari kemerdekaan buat seluruh rakyat Malaysia dan saya nak mengajak anda semua kita merenung kata-kata The Lion of the Desert ataupun Umar Mukhtar sewaktu dia di ambang penggantungan kata beliau sawfat ta'ti ajyalun min ba'di tuqatilukum amma ana fa hayati sawfatakunu atwala min hayati syaniki shan maksudnya bila aku digantung kamu pasti akan bertembung dengan generasi demi generasi akan datang selepas aku yang akan berjuang memerangi kebiadaban dan keangkuhan penjajah ada pun kehidupanku yang akan kulalui jauh lebih lama daripada orang yang menggantungku selamat berfikir selamat hari kemerdekaan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh merdeka merdeka merdeka, merdeka.